membuka majlis dengan umur kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik sallim. قال الله تعالى في كتاب العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Demikian Tuan Imam, Tuan Nazir Mazir, pengurus barisan EJK, Tuan Guru, para alim ulama, pimpinan masyarakat, hadirin hadirat tuan muslimin muslimat yang dimuliakan Allah. Marilah pada malam ini kita merapatkan rasa tinggi syukur kepada Allah di atas nikmat iman dan Islam, dan seterusnya nikmat kesihatan dan juga masa lapang, dan nikmat datang ke masjid pada malam ini walaupun hujan tuan-tuan. Maka itu satu pengorbanan untuk kita menghadirkan diri, sejuk-sejuk, batuk-batuk dan sebagainya. Tuan-tuan, kita dah masuk bahagian yang kelima, thariqah ataupun metod dakwah. Dalam rukun dakwah kita ada da'i, ada mad'u, ada mawdu', topik yang kita bawa, ada wasilah ataupun media yang kita gunakan, dan kita dah masuk kepada thariqah ataupun metod dakwah. Maka metod dakwah ni macam-macam kaedah mana yang kita dah sebut sebelum ini, sama ada dengan memberi kabar yang menyenangkan kepada mad'u kita, ataupun bertahap sebagai Nabi pun ajar satu step by step bertahap, ataupun menggunakan metod pendekatan yang baru, ataupun kita mengenai jiwa mad'u tersebut suka apa. Jadi macam-macam metod boleh kita pakai dalam kita nak menyampaikan dakwah. Cuma persoalan di sini kita nak cuba kupas metod yang disebut oleh para mufassir merujuk kepada surah An-Nahl ayat 125, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Serulah manusia itu ke jalan Tuhanmu dengan hikmah, nasihat dan dialog ataupun berbantah-bantah. Maka para mufassirin kebanyakan mengatakan bil hikmah itu bil Quran, menjelaskan keseluruhan Al-Quran 114 surah dan 1236 ayat, 30 juzuk. Mau'izatil hasanah, kebanyakan mufassir mengatakan dengan membacakan hadis-hadis Nabi, nasihat-nasihat daripada hadis apa yang dibawa oleh Nabi, dan juga dialog dalam arti kata menggunakan logik, akal dan sebagainya. Sebab orang kita percaya. Maka berkaitan dengan masalah yang disebut, yang dijelaskan oleh para mufassir, bahawa Al-Quran bukanlah buku ilmiah ataupun buku petunjuk pelaksanaan sesuatu perintah atau tugas, tetapi Al-Quran itu adalah satu ajakan, ajaran, petunjuk yang bersifat umum dan global, sehingga yang ada di dalam Al-Quran adalah semangat, moral atau ruh agama Islam. Maka tugas
Mujtahid adalah mengeluarkan isi hukum pelajaran yang terkandung di dalam Al-Quran. Maka sebab itu bila kita merujuk kepada ayat 125 An-Nahl yang 3 intipati daripada metod dakwah yang kita sebut tadi, sama ada al-hikmah, al-mau'izatil hasanah, jadilhum billati hiya ahsan. Iaitulah metod yang pertama kita panggil al-hikmah, berasal daripada perkataan ha, kaf, mim. Kalau kita tengok dari segi padanan bahasa ini cukup banyak, bergantung cara pembacaan kita. Kalau dibaca hakama, iaitulah menetapkan, memutuskan, membahas. Itu kalau kita baca hakama, hakim putuskan suatu hukuman, ketetapan, ketuk sekali kan, putuskan hukuman, ketuk. Kalau dibaca hakuma kata hukama, istilah kita kan, bijak pandai hukama berkata, hakuma, iaitulah kebijaksanaan, bijaksana. Dan banyak lagi perbahasan yang kita nak sebut dalam hikmah ini. Kebijaksanaan itu terlalu banyak hikmah. Kalau kita menyebut hikmah, termasuklah peraturan, undang-undang, hikmah, rotan, hikmah, dijatuhkan hukuman, hikmah. Maka sebab itulah yang paling besar hikmahnya Al-Quran. Maknanya Quran itu hikmah. Wal Quranil Hakim, demi Quran yang bijaksana. Quran adalah hikmah. Mengikut keseluruhan ayat Quran A to Z, Al-Fatihah sampai An-Nas, semua hikmah. Allah Ta'ala kata apa? Semua hikmah. Maka sebab itu hakumah itu memberi makna kebijaksanaan. Maka dalam Al-Quran, hikmah dalam segala bentuk yang ada dalam Quran lebih kurang 208 dalam beberapa surah. Hikmah menunjukkan hikmah ni buat sesuatu tu dengan penuh ketelitian. Kita berdakwah ni guna apa saja metod yang mendatangkan kita tak gaduh. Itulah. Tapi kita ni ada cara lain, solusi lain, tapi kita nak bergaduh juga. Ada juga, itu tak hikmah lah. Pendekatan ni. Dan perkataan hikmah 20 kali yang bergelar dalam beberapa ayat dan beberapa surah. Yang hikmah tadi itu keseluruhan ada 28, tapi hikmah yang jelas 28 dan 20 tempat. Sementara istilah yang digabungkan dengan objek ilmu dan akal adalah hikmah yang diulang dalam bentuk ma'rifah ataupun nakirah. Ma'rifah ataupun nakirah. Nakirah tak ada alif lam. Sebanyak 20 kali. 10 kali di antaranya digabungkan dengan perkataan kitab. Hikmata, kitab wal hikmah. Dalam ayat Quran disebut perkataan kitab wal hikmah. Yu'til hikmata man yasha. Yu'til hikmata man yasha. Banyak kan perkataan contohnya Allah Ta'ala berhak memberi siapa hikmah yang dia nak. Hikmah tu Maka pemakaian terbanyak daripada hikmah ditulis dalam perkataan hikmah dengan memakai tanda yang membezakan dengan hikmah dengan kata Alkitab, Taurat, Injil. Maknanya digabungkan. Kata tadi tu maksudnya sesuatu pelajaran yang datang daripada Allah Ta'ala. Kitab sudah Taurat, Zabur, Injil, itu hikmah itu. Sehubungan dengan pengertian seperti itu, terdapat mengatakan pendapat hikmah itu hanya orang tertentu, kerana hikmah
langsung diberikan oleh Allah Ta'ala. Orang yang dapat hikmah itu orang tertentu, bukan semua orang yang ada hikmah. Seperti surah Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yu'til hikmata man yasha' wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ayat 269. Allah menganugerahkan hikmah kepada sesiapa yang Allah Ta'ala nak. Ini sudah ayatnya. Ini bukan ayat mutasyabihat, ayat muhkamat jelas. Allah Ta'ala bagi hikmah kepada siapa yang Allah Ta'ala nak. Yang Allah Ta'ala kendaki. Dan barang siapa yang dianugerahkan hikmah, barang siapa yang dapat benda itu, maka dia benar-benar mendapat kemuliaan yang hebat. Wa ma yazakkaru illa ulul. Dan tidaklah diberi hikmah itu mereka orang yang ada ulul albab. Lub, kata lub yang mendalam, akal budi yang mendalam, maknanya spiritual intelligence dan kecerdasan rohani yang paling dalam. Dia dipelihara, maksudnya diberikan kebaikan-kebaikan, dia buat sentuhan-sentuhan itu menjadi. Maka kata hikmah tu, kalau terhadap orang yang mengkaji satu mendalam, maka dipanggil ahli hikmah. Menurut ahli hikmah, menurut hukama, kata-kata hikmah. Kan kita ada kata-kata hikmah. Sembayanglah di belakang imam sebelum anda disembayangkan di depan imam. Kata-kata hikmah ada tu ataupun masa itu bagaikan pedang. Kalau kita tak potong dia potong kita. Contohlah. Mereka kata-kata hikmah lah banyak. Dan kalau kita tengok pengertian yang dikemukakan pandangan hikmah itu bijaksana, dan yang mana orang bijaksana ni biasanya digunakan akal budi. Akal budi ini maksudnya pengalaman campur ilmu yang dia pengalaman. Kita teori dengan praktikal tak sama. Teorinya begini, praktikal pun tak kena lah, kan? Teori. Jadi pengalaman dan pengetahuan tu, ataupun yang tajam pemikiran, ini kita kata orang yang bijaksana, orang yang pandai lah, orang pandai. Ataupun orang yang ingat, ingatan dia ingat. Sebab manusia ni dalam psikologi ni banyaklah dia punya kecerdasan tu. Ada yang pendengaran, dia dengar sekali dia ingat sampai ke mati. Terutama kata-kata buruk orang lagi ni. Orang hina sekali je sampai mati melekat dalam kepala dia. Itu biasalah. Yang kedua, ingatan. Dengar satu, ingatan. Ada juga visual, penglihatan. Dia tengok je terus rakam dalam kepala dia. Ingat terus, boleh bayangkan, boleh real. Siapa yang pernah pergi Mekah, jawab Kaabah, tutup mata boleh nampak Kaabah ni. Itu dah Kaabah ni. Ini maknanya ingatan lah, ingatan. Ada orang jenis ingatan yang kuat, audio visual, dia dua sekali dengar, tengok sekali. Itu biasanya dalam filem. Kan, tengok, dengar, dia melekat terus. Tengok cerita Ramli, sekarang kita boleh ubah, boleh ikut dia punya cara cakap. Contoh kan. Maka pandai ataupun ingatlah. Jadi orang bijaksana ni, dia melengkapi tu. Dia cakap, orang cakap sebentar, dia terus rakam. Saya cakap, ni tuan-tuan boleh ingat. Sebab setiap kata-kata saya diulang dalam hati dia 3 kali. Repetition berlaku, pengulangan. Jadi dia ingat. Jadi sebenarnya perkataan itu memang bijaksana atau hikmah tu adalah sesuatu yang dikaitkan dengan kepandaian. Hikmah tadi lah. Kalau kita tengok Ar-Razi, hikmah ni dikata apa? Imam Ar-Razi mengatakan dalil yang pasti.
Kalau dibawa dalil yang tepat itu hikmah. Tabari mengatakan wahyu yang diberikan kepada Nabi Muhammad yakni Al-Quran. Jadi sebuah hikmah, Al-Quran itu hikmah. Gitu. Tapi sama lah, Ar-Razi mengatakan dalil yang pasti. Dalil pasti, Al-Quran itu tak dalil. Al-Marawi mengatakan perkataan yang pasti yang disertai dalil untuk menjelaskan kebenaran dan menghilangkan keraguan. Datang ke evidence. Al-Marawi itu Tuhan hikmah. Dia bercakap bukan kosong, bukan manipulasi, bukan pelawak. Lawak yang dibawa ada dalil, ada hujah. Itu maknanya hikmah itu. Bersahaja, nampak macam lawak cara dia bercakap, tapi ada dalil, ada isi, bukan kosong-kosong. Hikmah. Payah nak dapat orang yang bercakap macam tu. Dia bercakap kita tak dikasih tapi dapat sesuatu. Macam tu. Okay. Tabatabai mengatakan menyampaikan kebenaran melalui ilmu dan akal. Maknanya ada knowledge dan menggunakan akal fikiran yang logik. Sementara itu Ar-Rawi mengatakan hikmah itu apa? Mencapai kebenaran dengan ilmu dan akal. Jadi hikmah ni dia sesuatu yang absolute. Benar, dia benar. Maka hikmah dari Allah adalah apa? Mengetahui dan mendapat sesuatu seakurat yang mungkin, setepat yang mungkin. Apa yang Allah Ta'ala mention semua benar. Walaupun akal kita tak menerima, tapi itu tak benar. Ada hikmah. Jadi metod dakwah ni macam tu lah. Kau tak suka kan? Tapi itulah hakikatnya. Sebagaimana yang terkandung dalam surah Luqman ayat 12, dan sesungguhnya dia telah diberikan hikmah kepada Luqman. Kami telah berikan hikmah kepada Luqman. Maknanya diberikan satu ilmu yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada Luqman Al-Hakim. Mungkin tak dapat kan dia bagi suatu. Kalau kita tengok ulama-ulama dulu tulis kitab punya dah banyak, mesti dia belajar mesti Kristi. Tapi itu hikmah daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala bagi. Hari ini kita nak tulis satu kitab pun bayar. Itu condemn orang yang karang kitab banyak kan. Saya sampai sekarang tak tulis-tulis lagi kitab, buku pula tak tulis-tulis. Maka janganlah kita mendaki-daki sebab hikmah ni satu yang besar dan hikmah ni melangkaui masa kan. Ada orang setahun 12 kitab, 12 buku ditulis. Kita 10 tahun satu pun tak buat. Contoh jadi itulah hikmah kita minta kepada Allah. Maka daripada analisis pengertian hikmah dalam surah An-Nahl ayat 125 tadi, makna hikmah dalam arti tersebut iaitulah pelajaran yang datang dari Allah. Dan seandainya diambil pengertian bahawa hikmah itu pelajaran yang datang dari Allah, kerana ia dibandingkan dengan ayat kata Injil, Taurat, Alkitab, tentulah al-hikmah pengertian tersebut bukanlah metode dakwah, tetapi pesan yang harus disampaikan oleh para pendakwah. Maknanya macam mana kita nak deliver sesuatu supaya masyarakat boleh dapat maklumat tersebut. Dan pendapat seperti ini terbantah walaupun ada yang berpahaman pada rangkaian sebelumnya. Sabil rabbika bil hikmah. Sabil itu jalan. Ajaklah manusia ke jalan Tuhanmu. Itu ayat ni kan, surah ayat hikmah. Ud'u ila sabil rabbika bil hikmah. Ajaklah manusia ke jalan Tuhanmu. Sabil. Dan mentafsirkan, menjelaskan bahawa dimaksudkan sabil itu adalah agama Islam. Ajaklah manusia ke dalam ajaran Islam, ke dalam agama Islam bil hikmah, dengan hikmah. Maka dengan demikian
Memang lebih tepat hikmah yang dimasukkan an-nahnu itu adalah cara. Sebab ada harful jar. Bil hikmah. Perkataan harful jar dekat depannya. Maka method, sebab itu dipanggil method. Maka semua orang pun mengakui metod berdakwah itu adalah dengan hikmah atau kesimpulan. Maka perkataan hikmah dalam surah Nahl ayat 125 sebagai metode dakwah adalah pendapat umum para ahli tafsir. Ahli tafsir berpandangan begitu. Okay? Dan Fakhruddin Ar-Razi dalam tafsir menyebut ayat tersebut berisikan perintah Allah kepada Rasulnya untuk menyeru manusia dengan salah satu 3 cara: hikmah, mau'izatul hasanah, jadilhum billati ahsan. 3 metode yang Nabi disuruh oleh Allah Ta'ala. Maka dengan pendekatan yang dilakukan di atas untuk memahami hikmah baik secara etimologi maupun pemakaiannya dalam Al-Quran, pengertian diberikan oleh ahli tafsir hikmah yang dimaksudkan dalam bahasa Al-Quran tidak sama hikmah yang dipahami oleh kita. Bahasa Melayu tak sama. Maknanya Quran kata hikmah, kita orang Melayu kata hikmah tak sama, walaupun makna sama pemakaian. Jadi hikmah ni yang dijadikan metode dakwah adalah ayat tersebut penyampaian ajaran Islam untuk menyampaikan kepada kebenaran dengan pertimbangan kemampuan ketajaman rasional akal si penerima dakwah. Maknanya kita sampaikan sesuai dengan level orang tersebut. Sebab itu hikmah itu tak sama. Hikmah kepada pemerintah, hikmah kepada pensyarah, hikmah kepada mak bapak kita, cari hikmah dengan negara lain, negara asing. Okay. Cari hikmah itu. Nabi hantar surat kepada Hercules, Najasyi dan sebagainya dengan surat. Okay. Jadi setiap tu tak sambung. Kalau sama semua tak hikmah pula. Ikut level ketajaman akal pemikiran masing-masing keadaan orang tu. Itu kita kata yang dimaksudkan dengan hikmah. Metode yang pertama hikmah. Jadi kita berdasarkan kemampuan dan ketajaman akal semenerima wahyu. Budak kecil kita nak ajar sembahyang, takkan nak ceramah, kena bercerita kan? Macam tu. Orang muda harap datang ke masjid, tak maaf lah kan? Dia duduk di mana? Dia online, di TikTok, Twitter. Jadi kita nak berdakwah hikmah, masuk TikTok lah. Ustaz-ustaz kena ke TikTok lah kan? Nazir kena ada TikTok. Baru hikmah berjalan kepada orang muda. Orang veteran ada pakai TikTok, dia datang ke dalam masjid, contoh kan? Hikmah lah hikmah. Jadi setiap sesuatu itu tak sama. Jadi jangan samakan hikmah orang Malaysia dengan orang Indonesia, tak sama. Orang Singapura dengan orang Cina lagi dah tak sama. Orang Brunei, orang Rusia, orang Israel lagi dah tak sama. Kan pendekatan tidak sama. Yang kedua, metode kedua mau'izatul hasanah dengan pelajaran yang baik apabila diterjemahkan dalam bahasa kita dapat dilihat dengan nasihat yang baik. Kita selalu dengar nasihat lah yang baik. Ada nasihat tak baik tak? Lempang sekali nasihat tak baik kan? Kan? Nasihat yang baik macam ni. Qaulan layyinan izhaba ila fir'aun innahu tagha faqula lahu qaulan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Pergilah kamu berdua kepada Firaun, sesungguhnya dia telah melampaui batas. Katalah kepadanya qaulan layyinan, kata yang lemah lembut. Itu pun Firaun Allah Taala suruh cakap lemah lembut kan. La'allahu yatadhakkaru, mudah-mudahan dia mengingat. Taubatlah. Aw yakhsha, ataupun mudah-mudahan dia takut. Cakap baik, bukan pergi hantar sniper ke dia. Cakap dengan betul Firaun mengaku Tuhan ni ana rumul a'la contoh. Jadi kita ni jahat macam ni, orang kampung, orang taman kita ni tak ada jahat macam Firaun kan. Cakap elok lah, ni tidak. Tak pakai kopiah contoh kan. Tak pakai mask. Orang tak pakai mask mesti PKP kan. Bunyilah cara dia cakap macam
mendatangkan apa, masuk je menyebabkan satu masjid habis kan. Cakap dia ini realiti lah, realiti faham macam kita walaupun kita jaga satu tempat kan, warden duduk asrama jangan tak ada semua, ada cara. Ini kan pendekatan nasihat yang baik, contoh nasihat baik. Mereka tentera lah, tentera dia adalah pendekatan dia. Kalau asrama kita asrama tentera mungkin lah siapa yang salah pom macam tu kan. Tapi kita membentuk manusia. Nabi ada sahabat yang bekerja dengan dia, yang dihadiahkan untuk bekerja dengan Nabi 10 tahun. Kata Nabi tak pernah hadiah aku. Hebat kita bawa orang bekerja 2 hari dan dah berhenti dah, besar tak tahan dia tu. Contoh. Ini nasihat yang baik. Tetapi untuk mencari pemahaman yang lebih jauh diperlukan analisis lebih mendalam. Kata mau'izah, perubahan kata dari akar kata wa'as, maus, ataupun wa'as ini, yang berarti nasihat, memberi peringatan kepada seorang yang boleh membawa taubat kepada Allah. Wa'as, ataupun wa'azah lah kan. Maknanya dia menyebabkan orang tu nyesal. Dan kata wa'azah dengan segala bentuknya dalam Al-Quran lebih kurang 25 kali. Dalam bentuk mau'izah 9 kali. Terdapat dalam beberapa ayat dan surah. Dan apabila mau'izah diartikan dengan pelajaran ataupun peringatan ataupun nasihat, sesuatu yang datang dari Allah, maka sebenarnya sesuai dengan beberapa kata yang digandingkan dengan mau'izah dalam Al-Quran. Antara yang digandingkan iaitulah al-huda. Maksudnya dipadankan sebuah mau'izah tu ada huda. Seperti dalam surah Al-Imran ayat 138. Hadza bayanun lin-nasi wa hudan wa mau'izatun lil-muttaqin. Al-Quran adalah penerang bagi seluruh manusia, penjelas kepada seluruh manusia dan petunjuk serta pelajaran bagi orang yang bertakwa. Nak sebutnya sifat Quran itu bayin, penjelasan, huda, petunjuk, mau'izah, pelajaran, nasihat. Jadi maksudnya kat sini ada digandingkan. Kalau hikmah tadi digandingkan dengan kitab, perkataan digandingkan. Maka demikianlah pemakaian term mau'izah dalam Al-Quran berkaitan dengan memberi pelajaran atau peringatan. Maka lanjut lagi memahami pengertian mau'izah dilihat dikemukakan oleh beberapa ahli tafsir. Contoh At-Tabari mengatakan ungkapan yang indah yang telah dijadikan Allah sebagai hujah dalam kitab ini. Kata-kata yang indah, yang cantik. Macam mana kita nak tegur orang tapi keluar yang cantik, tapi sebenarnya tegur. Itu payah kan. Kita nak tegur orang, salah dia ada satu salah, kita puji 10, satu kosong kan. Orang tu salah satu, kebaikan dia ada 10, kita kutuk dia 10, satu je masalah, tu cakap gaduh lagi kan. Jadi teknik kita nak kritik orang, kita sebut kebaikan dia, kebaikan sebulan adalah lebih baik sekiranya baru bunyi sikit kan. Kita seolah-olah macam tak perasan menyebut benda yang adalah lebih baik. Sekiranya kita tambah sikit, kita bagi bil, yang banyak-banyak tu bagus lah. Sebenarnya cik ni, tuan ni dah buat ni hebat, ini adalah satu pendekatan yang bagus. Kalau kita kembangkan lagi ni, maknanya kita kata-kata yang manis lah, yang elok. Tapi awal-awal ni kita dah kutuk lah kawan tu kan. Macam mana tu hilang semangat. Manusia ni kalau kita kata buruk, dia terdown, dia terus hilang, tak apa lah. Walaupun kita bersemangat kuat, bila orang kutuk je down terus lah. Itu psikologi lah. Melainkan memang hati batu lah. Orang kutuk ke apa ke, tak, aku tetap betul, aku tetap salah. Itu lain. Payahlah orang yang kuat nak dapat semangat kuat ni, melainkan dia bermusik kan. Bermusik kan. Fakhruddin Ar-Razi mengatakan mau'izah ini dalil yang zanni, yang diyakini kebenaran ni.
Satu dalil dia kira. Syekh Qutb mengatakan sesuatu yang masuk ke dalam hati yang lembut dan orang mendapat pelajaran merasakan peringatan halus yang mendalam. Jadi dia terkesan dalam jiwa dia. Gitu. Sambil bersahaja je, sambil biasa-biasa cakap kata-kata dia tu terus terkesan. Kan? Itulah nasihat. Kalau orang puji kita dah lupa daratan. Tapi bila nasihat ni kita ingat ustaz-ustaz kita nasihatkan kita, guru disiplin, guru-guru paling garang, tu kita ingat tu kan, nasihat-nasihat dia. Iaitulah pelajaran yang dapat dimunakkan jiwa dan melembutkan hati. Macam mana kita dapat lembut hati? Kita ni keras, tapi yang bila dia bercakap cair. Itulah kan. Ini nasihat-nasihat. Al-Marawi mengatakan dia kata apa? Sama macam juga dalam kitab lah. Maksudnya sesuatu yang memberi makna kepada terkesan dalam jiwa. Dan dari arti yang diberikan oleh ahli tafsir, paling tidak mau'izah dapat dikelompokkan. Pertama, mau'izah lebih dekat sebagai dalil. Mau'izah ni dalil juga. Itu hadis, dikatakan hadis. Kedua, mau'izah tu dikaitkan dengan kepuasan hati dan jiwa. Jadi macam mana kita nak puaskan hati orang tu? Kita nak nasihat tapi supaya dia puas, jiwa dia tenang. Dan kalau disebut di sini, disimpulkan mau'izah itu disampaikan dengan dalil dan hujah-hujah yang dapat memuaskan orang ataupun audien sehingga jiwanya menjadi tenang. Itulah mau'izah. Nasihat tadi. Kita nasihat, orang tu tak berbekas, tak berdendam. Kan? Orang tak berdendam dengan kita. Jadi kita nak buat. Itulah. Maka dikaitkan mau'izah itu sebagai metode dakwah kerana menggunakan dalil, argumen sehingga orang yang diseru menjadi puas menerima apa yang kita sampaikan. Itulah. Kita sampaikan tu orang tu macam dia nak bertanya kita pun nasihatkan saya, kita pun nasihatkan dia. Dia rasa lapang, balik tu rasa tenang. Nasihatkan saya, kita pun pumpang-pumpang, asalnya satu masalah jadi 2-3 masalah dia balik. Itu bukan nasihat tu. Itu bukan mencerakinkan tu. Itu bertambah, bersimpul-simpul masalah. Asalnya satu masalah ni balik-balik lah sampai 5 masalah. Jadi janganlah kita macam kita katalah kan, sijil halal dah ada dekat barang tu. Kita kata macam dia disembelih. Kawan tu dah letak sini, sudahlah ikut beka, clear dah ada. Tak payah nak siasat pula, nak pergi tengok ke apa ke. Melainkan itu memang audit. Kerja dia memang untuk nak tengok kan, penguasaan tu lain. Kita ni orang awam, kawan tu dah kata halal, memang ada logo halal pun, kita nak pergi siasat macam mana disembelih, guna macam mana. Jadi tak kena. Benda jelas. Dan metode yang ketiga, mujadalah, yang diartikan berasal dari perkataan jim dan lam, iaitu membantah. Jidal, bantahlah. Jadalah berarti membantah-bantah ataupun bermusuhan atau bertengkar. Kalau dibaca jadalah artinya memintal. Utang. Untuk memahami kata jadalah adalah ayat 125 An-Nahl ini, berbantah-bantah, sebab kata diambil bermusuhan, bertengkar dan memintal, tidak murni apa yang dimaksud ayat tersebut secara keseluruhan. Dia sebab tu kalau sebut wajah dilhum sampai situ ya, tak sampai. Tapi bil ihsan, ada perkataan lepas tu, wajah dilhum billati ihsan kan. Maksudnya cara baik lah, kita diskusi cara baik, kita berbincang gitu kan. Maka untuk memahami dakwah,
pengertian akan menjadi negatif. Kata nak baik, gaduh pula. Jadi dengan negatif pula. Tetapi dirungkaikan dengan kata hasanah, maka artinya menjadi positif. Bila ada perkataan baik, jadi positif lah. Wajadilhum billati hiya ahsan. Berjidallah dengan cara yang terbaik. Maka kata mujadalah adalah satu kegiatan tukar fikiran. Kita bagi idea, dia pun bagi idea. Kita pun berfikir idea yang tukar fikiran. Kita bertukar-tukar fikiran. Ataupun kita kata komunikasi dua hala. Kita tanya, dia jawab. Dia jawab, kita tanya. Macam tu lah. Maknanya ada persoalan-persoalan. Kita bagi dalil. Kita bagi dalil. Maka dalam Al-Quran, kata berasal pada jadalah lebih kurang 29 kali dalam pelbagai bentuk. Tetapi tidak ada bentuk siwa jadalah atau mujadalah. Pada umumnya dari kata tersebut mengarah kepada perbuatan negatif lah. Kan? Berbantah-bantah. Kecuali dalam dua ayat surah An-Nahl, ayat 125 dan juga surah Al-Ankabut, ayat 46. Ini yang positif. Maka ayat tersebut berisikan larangan tidak boleh berbantah-bantah dengan ahli kitab kecuali dengan cara baik. Sedangkan ayat 125 berisikan perintah kepada Nabi untuk menyampaikan ajaran Islam. Salah satu caranya dengan berjidal. Al-Ankabut tadi jangan berbantah dengan orang Yahudi, tetapi melayankan dengan cara baik. Sementara para ahli tafsir mengeluarkan pendapat yang sama mengenai mujadalah yang dalam arti ayat 125 ini, ialah bantah tidak mengarah kepada pertikaian, kebencian, tetapi berbantah membawa kepada kebenaran. Itu yang dimaksudkan dengan berbantah. Berbantah untuk apa? Berbantah untuk nak cari titik kebenaran, mana yang benar. Itu yang maksudkan. Maka dalam bahasa dakwah dapat dikatakan dalam bentuk adalah dakwah bentuk terbuka. Kita open. Kan? Di universiti tu, satu tempat kan, kita boleh buat secara berbandingan. Seorang dai yang apabila dibantah satu pesan yang disampaikan harus memberikan jawapan, sanggahan terhadap apa yang dibantah. Kita bagi satu ucapan. Tiba-tiba ada orang bantah, betul, kita pun kena sanggah balik. Tak boleh diam. Kita bawa benda betul. Tiba-tiba bila orang sanggah untuk kita diam. Jadi orang anggap salah lah. Dia kena cerita lah balik, sanggah. Bagi jawapan balik. Maka apabila dapat sanggahan lagi dari jawapan yang diberikan, harus kembali memberi jawapan dengan argumen yang lebih jelas sehingga sampai pada satu kebenaran. Nabi apabila ditanya, maka Nabi bagi tahu, kan? Dan menjelaskan, terangkan. Sehinggalah orang pun menerima azan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Semua sikit itu ada. Jadi sebab itu apabila kita kata saling berjidal, sampaikan kebenarannya. Al-Marawi mengatakan jawapan yang diberikan kepadanya dapat memuaskan orang awam. Jangan kita meragukan orang awam lah. Okay? Dan mestilah dilakukan dengan cara yang baik, tidak menimbulkan kebencian dan permusuhan. Jangan kita terlalu tegas, terlalu rigid. Kita berdakwah ni pun sebelum kita bukan baik sangat. Itu semua lain-lain pun tak pernah buat salah. Kan? Jadi janganlah tengok orang bersalah sekolah di Melaka terus kita pun dulu seolah-olah macam ni dengan aku juga banyak kesalahan kan. Sebelum kita jadi baik sekarang melakukan dakwah. Sehingga bila tengok orang buat jahat je terus kita jengkak, kita kutuk, kita caci. Yang asalnya kita sebelum ni baik sangat. Tak pernah melakukan kesilapan. Sekolah menengah, lompat pagar, macam-macam kita buat. Kan? Tiba-tiba bila dia jadi pendakwah dan berubah dan bertobat, tiba-tiba kita lah macam taklim, macam malaikat lah, tak ada salah langsung. Dia tengok orang lain tu berbalik-pada maksudnya. Jadi kita ni jadi baik setelah kita sebelumnya tak baik, tak pernah baik. Kan? Kita cerita pasal konten, pasal ni, kita pun pernah buat perkara-perkara tu. Melainkan kita ni malaikat pun tak ada salah langsung. Itu yang maksudnya. Jadi masuk ke sini, jangan kita berlebih-lebihan, itu maksudnya. Sebab akhirnya kita pun sebelum ni pernah juga, tapi Allah tak lagi bagi peluang kepada kita untuk kita berubah jadi baik. Jadi kalau kita nampak orang melakukan perzinahan, melakukan kejahatan, itu ada satu ujian supaya kita sebut perkara itu dengan cara itu baik. Jangan kita terus menghukum. Maka berdasarkan apa yang kita bincangkan tadi, metode dakwah dia ada 3: hikmah, mau'izatul hasanah, wajadilhum billati ahsan. Iaitulah kemampuan potensi manusia itu. Maka metode dakwah ni boleh diklasifikasikan pada 3. Sebabkan kemampuan manusia nak terima. Pertama, kita panggil metode bil qalbi. Kan? Dengan hati. Iaitulah cara kerja melaksanakan dakwah al-amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar sesuai dengan potensi aktual hati manusia yang sifatnya meyakini dan menolak dakwah macam ni. Kan? Maknanya metode dengan cara hati. Yang kedua, metode bil lisan. Cara kerja yang mengikuti sifat prosedur lisan, mengutarakan cara-cara, keyakinan, pandangan, pendapat dalam bentuk ucapan. Ada orang dia tak diterima. Jadi kita kena tengok orang lain pun. Kita nak nasihatkan bos kita, cakap ke tu payah kan. Dia kena tengok sesuai macam mana metode lisan sesuai. Orang yang lebih berkuasa dengan kita macam dia jaga dia. Metode pilihan, iaitulah dengan cara kerja mengupayakan
Wujudnya ajaran Islam dalam kehidupan pribadi sosial dengan cara mengikut prosedur media potensi manusia berupa hati, pemikiran dan tangan fizik dalam keutamaan kegiatan operasional. Mana yang menggunakan kekuasaan. Lepas tu hadis Nabi mengatakan, man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi. Siapa yang tengok kemungkaran, cegahlah dengan tangan. Maka cegah dengan tangan ni ulama kata dengan kekuasaan. Kita ada kekuasaan, gunakanlah dengan kuasa yang ada. Saya menurut perintah, kan? Fa'ilam yastati babilisani. Dengan kuasa tak ada. Kita bukan orang yang berkuasa, tak ada authority. Maka dengan nasihat, kau yang buat jadi nasihat. Nasihat aku tak boleh. Ni kalau nasihat aku kena perompang sekali, betul kan? Maknanya tapi qalbi dengan hati kita. Zalika Allahu iman. Maka itulah selemah-lemah iman. Maka dia ada satu step by step method dakwah yang kita boleh guna. Jangan lurus mesti itu saja. Tak boleh. Setiap tempat, setiap keadaan tidak sama. Jadi kita gunalah method tadi sesuai. Jangan kita pakai itu saja. Kalau kita tak pakai lain, Allah ini semua haram, fitnah. Bila sebut method, kaedah, maka banyak. Bukan itu saluran. Manusia ni pun, kita pun berubah pun bukan sebabkan itu, banyak sebab-sebab lain. Perubahan-perubahan yang terkesan dalam hidup itu. Di samping hidayah dari Allah, ada asbab-asbab lain. Dan kalau kita tengok, ada lagi contohnya Dr. Tasmara mengatakan prinsip dari metode dakwah itu, pertama, sentiasa memerhatikan dan menempatkan penghargaan yang tinggi atas manusia. Jangan menghindari prinsip-prinsip yang akan membawa kepada pemaksaan. Yang pertama, jangan paksa. Kita mau kepada memberi penghargaan juga. Kita nak metode nak ubah orang kan, kita buatlah. Siapa yang cukup sembahyang 40 kali berjemaah, 40 waktu berjemaah tanpa masbuk, gitu kan, dapat hadiah basikal untuk kepada anak-anak muda yang berusia 15 tahun ke bawah. Kan? Jadi ada penghargaan di situ. Kita tak paksa, siapa nak datanglah. Siapa tak nak, tak payah datang. Macam tu kan. Buat poster sebesar, setiap rumah dapat, masukkan dalam TikTok, viralkan. Mungkin bergantung orang nak datang dari semua ni. Tapi basikal apa barang Ustaz, bagi motor pula. Motor pun tak ada, semua kami dah ada motor. Kereta, bagi kereta sedikit, cari sponsor. Tawan banyak kan, tawan kita ni kan. Contohlah. Itu contohlah, maksudnya kita bagi penghargaan. Tanpa ada paksa. Siapa tak datang sembahyang subuh berjemaah, kita kalau dimati ni kita tak payah datang sembahyang ramai-ramai je. Biar dia sembahyang seorang-seorang. Itu tidak paksa kan. Dan peranan hikmah dan kasih sayang adalah merupakan idea yang paling dominan. Ini yang paling penting. Maksudnya metode kasih sayang. Kita nasihat orang akan nampak kita ni macam marah dia. Ada yang kita sayang dia, tapi cara kita tu bercakap tu tak nampak kita sayang dia. Sebenarnya aku suruh kau sembahyang ni, sebenarnya aku sayang kau. Sebenarnya nanti dalam syurga kita boleh dah masuk syurga. Kau pun datang sembahyang, lepas tu tak sempat bertobat dah mati, masuk neraka. Kan? Jadi maksudnya kita tak nampak. Kita nasihat orang tu tak nampak kita sayang dia. Yang dia nampak, dia tak cari salah orang ni kerja. Sedangkan kita ni bukan cari salah orang. Maknanya idea kasih sayang. Dan yang ketiga, Dr. Tasmara kata, bertumpu pada human oriented, perilaku manusia lah. Kan? Ada kala orang letih, ada kala orang bila tengok keadaan ni hujan-hujan ni kita tu, ni lah orang sini malam, mana boleh cakap itu. Kan? Kita kena adalah kemanusiaan tu, emosional tu kena tengok juga sebenarnya letih, lelah. Dan didasarkan hikmah yang dapat digunakan sebagai alat dibenarkan menurut hukum sepanjang masih menghargai hak-hak kemanusiaan. Maknanya berpandukan kepada hikmah lah. Itu kita kata method yang mana kita gunakan untuk berdakwah.
Maka metod ataupun approach yang sentiasa diperhatikan dalam menempatkan penghargaan yang tinggi kepada manusia tidak membawa sikap pemaksaan, iaitulah hikmah dan kasih sayang. Ini yang pertama lah. Kita nasihat anak kita, kan, muka kita macam mana, ucapan kita macam mana, bibir muka kita nasihatkan dia tu sebab kita nak sebab kita sayang dia lah. Kita suruh dia belajar betul supaya dia boleh dapat ilmu. Dengan ilmu nanti dapat mengubah cara dia berfikir, karakter dan sebagainya kan. Tapi apabila kita menghadir dia memberontak. Dia tak rasa kita sayang dia. Itu yang cari pacaran lah. Kan, dia nak meluahkan rasa. Saya jumpa ramai orang, bila masuk anak sekolah menengah je, anak dia tak bercerita dia kan. Bila tak cerita, dia akan cerita orang lain sebab manusia dia suka bercerita kan. Yang kedua, metode dakwah yang bertumpu pada human heritage ataupun penghargaan pada manusia kan. Maknanya perlu kita menyampaikan idea-idea yang boleh diterima kan. Dan yang ketiga, metode dakwah disampaikan hikmah yang dapat memakai segala alat yang membenarkan menurut hukum sepanjang hukum itu tetap menghargai hak-hak manusia itu sendiri. Jadi antara tiga perkara pokok dasar dakwah itu kita sebut adanya hikmah, adanya mau'izatul hasanah, wajadilhum billati ahsan. Tiga ini adalah metode yang perlu kita bawa. Mungkin dilihat secara bagaimana konteks dia macam mana, kita sebagai apa, kita sebagai pengetua, kita sebagai guru disiplin ataupun guru biasa. Tak sama lah guru disiplin dengan metode guru biasa. Guru disiplin berontan itulah metode yang sesuai sebab dia diberikan lesson untuk berontan begitu tu ataupun guru besar jadi maknanya metode tadi tu tidak sama kan pada dasarnya. Jadi tuan, ketika metode-metode ini telah pun kita sebut secara terperinci berdasarkan Al-Quran dan juga hadis. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan sedikit sebanyak kita boleh cerakitkan, kita boleh cernakan dalam kehidupan kita mana yang sesuai. Kita nak ubah suami kita, nak ubah isteri kita dari segi cara dia contoh malam datang ke masjid kan, kita datang masjid, kita macam mana nak ajak supaya dia pun datang ke masjid. Anak kita yang malam belajar, macam mana kita nak ubah orang yang ponteng datang kuliah ni, datang ke mahasiswa yang malas datang kuliah ni dia masuk universiti kan. Dia dah daftar universiti tapi masuk kuliah. Ada yang ponteng tak nak, dia rasa dia masih lagi online PDPR ni dah tak ada dah PKP je, sepatutnya boleh lah kan. Macam mana kita pendekatan ataupun sebagainya. Jadi itulah tuan, terdapat saya share dengan tuan beberapa perkara berkaitan dengan metode, iaitu dah cara Islam ni bukan hanya sekadar benar itu dia ambil kira, cara pun dia ambil kira. Matlamat tidak menghalalkan cara. Cara kita, matlamat kita nak ubah orang dalam taman kita, cara tak betul, maka itu tak dikira betul juga. Kita nak kumpulkan dana bantu Palestin, cara kita buat berhibur tanpa batas ataupun curi-curi rompak bank. Kau nak apa rompak bank ni? Aku nak kumpul duit bagi ke Palestin, cara tak betul, maka tidak diambil kira. Maka dalam Islam cara itu perlu diambil kira. Kita nak sampaikan dakwah betul lah, cara tu kena betul. Cara ni yang mana cara itu tidak bertentangan dengan Al-Quran. Maka cara inilah yang perlu kita ambil. Al-hikmah, kita kata Allah Ta'ala beri hikmah kepada siapa yang Allah Ta'ala nak. Jadi kalau kita nak lah yang tu, minta yang tu. Ulang-ulang yang baik itu daripada Allah dan Bapak Ibu sendiri. Kawan tuan cari persembahan bila hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
dan al-mu'allimin wal mu'allimat bila tasbih wa sudah